Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Terima kasih kepada pengacara majelis kita pada pagi ini. Yang saya hormati, yang berbahagia, ada di keluarga, bakal pengantin perempuan, dan saya hormati rombongan bakal pengantin lelaki yang diraihkan kepada kedua bakal pengantin kita pada pagi ini, seluruhnya hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, alhamdulillah, pada pagi yang penuh bermakna dan bersejarah ini kita akan sama-sama menyaksikan majlis ijab kabul, majlis akad nikah di antara saudara Salman bin Hasan Ali dengan pasangannya Fathah Syafiqah binti Mahdi. Mudah-mudahan kehadiran kita pada pagi ini mendapat rahmatan dan juga keberkatan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, meneruskan bicara kita pada pagi ini adalah khutbah nikah. Di situ saya harapkan khususnya kepada kedua bakal pengantin yang diraihkan agar dapat beri perhatian dan juga mendengar sewajarnya. Mudah-mudahan sedikit sebanyak berisikan khutbah yang saya akan sampaikan nanti menjadikan satu panduan dalam melayani rumah tangga, insyaallah. Baik, sekali mari kita mulakan majlis kita pada pagi ini dengan baca ulang kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna Allah ta'ala ahalla nikah wa nabaya ilahi wa harrama sifah wa wada alaihi wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana hadir bersama-sama bagi meraihkan majlis akad nikah di antara saudara kita Salman bin Hasan Ali dengan pasangannya Fathah Syafiqah bin Mahdi. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah mensyaratkan perkahwinan sebagai satu cara untuk kita meramaikan umat manusia yang bersih dan terpelihara keturunannya. Di mana perkahwinan ini adalah merupakan salah satu sunnah yang digalakkan oleh Islam, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat pertama. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Maksudnya, wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu bermula dari diri satu Adam. Dia telah menjadikan kepada Adam itu pasangannya, istrinya Hawa, dan membiak pada keduanya zuriat daripada keturunan lelaki dan juga perempuan yang ramai. Dan bertakwalah kepada Allah yang kamu selalu meminta dengan menyebut-nyebut namanya, dan peliharalah hubungan serta rahim kaum kerabat, kerana sesungguhnya Allah sentiasa perhatian dan mengawasi kamu. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan perkahwinan sebagai satu jalan untuk pasangan suami istri mewujudkan kasih sayang sesama mereka. Firman Allah Subhanahu wa taala di surah Ar-Rum ayat yang ke-21. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Maksudnya, dari antara tanda-tanda yang membuktikan kekuasaannya ialah Ia telah menciptakan untuk kamu, wahai kaum lelaki, istri dari jenis kamu sendiri, supaya kamu bersenang hati dari hidup mesra dengannya, dan dijadikannya di antara kamu suami istri perasaan kasih sayang dan belas kasihan. Sesungguhnya ayat itu mengandungi keterangan-keterangan yang menimbulkan kesedaran bagi orang yang berfikir.
Ayat yang dibacakan tadi jelas memberitahu kita bahawasanya kasih sayang yang terjalin antara suami dan istri hasil perkawinan nasuh akan membawa kita berfikir dan akur tentang besaran Allah Subhanahu wa taala. Namun begitu kasih sayang dan kebahagiaan ini hanya diperolehi daripada sebuah perkawinan yang berjaya. Dengan kata perkawinan, setiap pasangan mempunyai tanggung jawab antara satu sama lain, sama dari sudut kebenaran, kejiwaan dan juga kekeluargaan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Di mana suami istri adalah memelihara kerukunan rumah tangga dengan menjaga ikatan tali perkawinan agar ia berkekalan dan mengelakkan daripada melakukan perkara-perkara yang boleh merosakkan hubungan suami istri. Maka dengan ini dapat diringkaskan di antara tanggungjawab suami adalah seperti berikut. Yang pertama, suami bertanggung jawab menyediakan nafkah seperti makanan, pakaian dan juga tempat tinggal mengikut kemampuan. Yang kedua, memberi didikan agama, mewajibkan dan mengizinkan istri untuk mempelajari ilmu tersebut daripada orang lain sekiranya suami itu tidak mampu. Yang ketiga, memberi peluang kepada istri untuk mempelajari ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan keperluan rumah tangga. Yang keempat, menjalinkan hubungan yang baik dengan ibu bapa dan keluarga istri dengan cara seksama. Yang kelima, tidak menyakiti istri dari segi mental dan juga fizikal. Dan yang keenam, menjaga maruah diri dan juga istri. Manakala tanggungjawab seorang istri pula ialah pertama, mentaati suami selagi tidak bertentangan dengan syarak. Yang kedua, berusaha mempertingkatkan keterampilan diri dari sudut fizikal dan juga ilmu pengetahuan. Yang ketiga, menghormati kedua ibu bapa mentua dan semua keluarga pihak suami dan sesiapa yang disukai oleh suami. Yang keempat, menjaga dan mendidik anak dengan sempurna dan pandai menyesuaikan diri dengan masyarakat. Yang kelima, tidak menyakiti hati suami. Dan yang keenam, menjaga maruah diri dan juga suami. Kesemua tanggungjawab yang disebutkan tadi adalah dilaksanakan oleh suami dan istri kerana ia adalah merupakan amanah yang akan disoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Maka akhirnya malah kita sama-sama memastikan bahawa diri kita dan ahli keluarga kita terpelihara dari siksa api neraka. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberi peringatan kepada kita semua. Dalam surah At-Tahrim ayat ke-6. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Yang bermaksud, wahai orang yang beriman, pelihara diri kamu dan ahli keluarga kamu dari neraka yang mana bahan bakarnya ialah manusia yang batin berhala. Mereka itu dijaga, dikawal oleh mereka keras kasar layanannya. Mereka tidak pernah berhak kepada Allah dan segala apa yang diperintahkan kepada mereka, dan mereka pula tetap melakukan segala apa yang diperintahkan. Aqulu hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Bila dia tadi sebanyak istiqamah khutbah nikah, mudah-mudahan menjadikan satu paduan khususnya kepada kedua bakal pengantin yang diraihkan pada pagi ini, dan insya-Allah kita yang hadir juga di dalam majlis ini juga mendapat manfaatnya bersama. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya malah kita sama-sama beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga membaharui kita dengan kalimat syahadat. Sebagai seorang manusia, sebagai seorang insan, kita dituntut daripada melakukan kesilapan dan juga kesalahan. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan keampunan di atas kesilapan kita sama ada perkara itu yang telah berlalu sedang dan juga akan datangnya insyaallah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Mudah-mudahan kita baca surah An-Nas tadi, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar majlis kita ini dijauhkan daripada gangguan iblis dan syaitan. Ya Allah, Tuhan kami, insyaallah pada pagi ini kami akan menyatukan dua insan ini sebagai suami istri insyaallah.
Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, sekarang sampai masa dia betul ambil dia hingga sana kat blok. boleh Blok ni. Okey, Salman, nanti saya sebut nama, jawab saya. Okey, bagi respon. Sebab itu saya akan sambungkan dengan lafaz ijab. Habis saja perkataan tunai daripada mulut saya terus sambung dengan lafaz qabul. Jangan ada serang-seri dengan perkara perkataan ataupun yang terlalu. Okey, semua. Boleh. Okey, baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saudaraku Salman bin Nausad Ali, aku nikah dan kawinkan kau dengan Nur Fatil Syafiqah binti Muhammad Habib yang telah berwakili ayah kandungnya kepadaku dengan mas kawinnya RM300 tunai. Baik, alhamdulillah. Okey. Tepat jam 9.40. Baik, alhamdulillah, tepat jam 92 maka penterkatan suami isteri antara Salman dengan Nur Fatil Syafiqah. Seluruhnya kita akan mendengar lafaz ta'lil yang akan dibaca oleh pengantin lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah saya Salman bin Nausad Ali dengan ini bertaklid bahawa jika saya tidak bermuasyarah dan bermaklum dengan isteri saya Nur Fatil Syafiqah binti Muhammad Habib, sama ada saya meninggalkan dia dengan sengaja atau paksaan, atau dia meninggalkan saya dengan paksaan selama 4 bulan kemudian berturut-turut, atau lebih saya atau wakil saya tidak memberikan nafkah kepadanya selama 4 bulan kamariah berturut-turut atau lebih, dan dia tidak disampaikan lulus oleh mana-mana mahkamah syariah, atau saya melakukan sebarang mudarat kepada tubuh badannya, penganiayaan atau darar syari terhadapnya. Dan apabila dia membuat aduan kepada mahkamah syariah dan jika sabit aduannya di sisi mahkamah syariah dan dia memberikan kepada mahkamah syariah yang menerima bagi pihak saya sebanyak RM10 atau senilai dengannya, maka ketika itu tetaplah Nur Fatil Syafiqah binti Muhammad Habib dengan talak pul. Baik, so ini lafaz ta'lil, so pastikan beberapa perkara tadi kita telah fahamlah ini merupakan perjanjian seorang suami kepada seorang isteri. InsyaAllah sebagai mengesahkan lafaz ta'lil ini saya mohon tanda tangan.